السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، Alhamdulillah, pada malam ni kita bersua kembali di dalam tazkirah Maghrib, siri yang kedua bersama dengan saya iaitu Ustaz Nur Amin Saini bin Zainal. Alhamdulillah, semalam saya menceritakan tentang niat, perbetulkan niat insyaAllah memperolehi kejayaan dalam kehidupan kita. Hari ini saya nak menceritakan tunggak kejayaan seseorang itu adalah bermula daripada kedua ibu bapa. Jadi seseorang itu kalau nak berjaya, maka hendaklah dia mentaati akan kedua ibu bapa. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi mengatakan bahawa al-jannatu tahta aqdami ummahat. Syurga itu terletak di bawah tapak kaki ibu. Bagi para pelajar yang nak berjaya dalam kehidupan, maka tidak mau tidak, kita mesti, kalau dalam istilah Arab dia kata la budda, mesti kita lalui, iaitu dengan mentaati perintah kedua ibu bapa, selagi mana perintah-perintah tersebut tidak melanggar syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita datang ke IKM Johor Bahru untuk meneruskan sesi pengajian, maka kita dah beradam untuk memperolehi segulung sijil ataupun diploma. Kita belajar di IKM Johor Bahru dengan beradam akan memperolehi pekerjaan yang baik. Kalau kita minat bisnes ataupun ingin menjadi usahawan, maka kita akan menjadi usahawan yang baik. Kalau kita nak jadi seorang manusia yang berjaya, manusia yang inovatif, manusia yang mempunyai pemikiran intelektual yang baik, yang selaras dengan peredaran zaman, yang berlandaskan dengan syariat Allah Subhanahu Wa Taala, maka tidak dapat tidak kita mesti melalui, kita mesti mentaati kedua perintah ibu bapa kita, sebab itu adalah tunggak kejayaan seseorang manusia. Mesti bermula daripada ibu bapa, mesti mentaati kedua ibu bapa. Sebab itu kita tengok orang-orang yang hebat, usahawan-usahawan yang terkenal, contoh seperti Sayyid Al-Bukhari dan lain-lain, mereka juga berjaya adalah disebabkan inspirasi melalui mentaati kedua ibu bapa. Maksudnya mereka tidak melupakan kedua ibu bapa mereka. Jadi sebab itulah di sini pada malam ini saya mengajak semua para pelajar baru, pelajar lama, ibu bapa dan semua penonton supaya kita menjadikan ibu bapa kita adalah sebagai manusia yang cukup mulia di sisi kita, selain daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, para ulama dan cendekiawan-cendekiawan Islam yang lain. Jadi sekiranya kita nak berjaya dalam kehidupan kita, kehidupan kita di dunia dan di akhirat, maka salah satunya intipati yang kita kena lalui adalah dengan mentaati perintah ibu bapa. Kenapa mentaati perintah ibu bapa? Sebab seperti mana hadis yang saya bacakan di awal tadi, iaitu al-jannatu tahta aqdami ummahat, syurga itu terletak di bawah telapak kaki ibu. Apa dimaksudkan di sini?
Setiap manusia dilahirkan daripada perut ibu selama 9 bulan mengandungkan kita, bersusah payah menanggung kesakitan, bersusah payah menanggung kesakitan melahirkan kita, bersusah payah memelihara kita daripada kecil hingga ke besar. Jadi setiap kejayaan kita, setiap kehidupan kita mesti bermula daripada pengorbanan ibu bapa kita. Sebab itulah dalam hadis Nabi SAW, Nabi menyebut al-jannatu tahta akhdami ummahat. Kejayaan seseorang itu adalah terletak daripada kedua ibu bapa dia. Adalah terletak kepada penghormatan dia kepada ibu bapa dia. Al-jannah itu boleh kita tafsirkan, boleh kita maksudkan sebagai satu kejayaan di dalam kehidupan kita. Kejayaan yang paling besar di kalangan umat Islam adalah memperolehi jannah, memperolehi syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kehidupan kita, jannah kita di dunia adalah memperolehi kejayaan kehidupan kita di dunia. Menjadi seorang yang berjaya, menjadi seorang yang terkenal, menjadi seorang yang teknokrat, menjadi seorang usahawan, seorang intelektual, seorang inovatif, seorang yang engineer dan sebagainya, maka mestilah melalui pengorbanannya kepada kedua ibu bapa. Sehebatnya manusia tetapi tidak menjaga kedua ibu bapa, tiada guna di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Hebatnya manusia di sisi mata manusia, tetapi tiada penghormatannya kepada ibu bapa. Tiada hebatnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tiada hebatnya di sisi manusia sekiranya manusia mengetahui akan tingkah lakunya terhadap kedua ibu bapa. Macam mana kita nak mentaati, nak memuliakan ibu bapa? Salah satunya yang Nabi SAW ajar kepada kita, yang Allah SWT ajar kepada kita, iaitu sentiasa mendoakan kepada ibu bapa. Setiap hari kita diwajibkan, digalakkan kepada kita sentiasa mendoakan ibu bapa. Bagi sesiapa yang tidak mendoakan kepada ibu bapa dalam masa satu hari, maka dia dikategorikan sebagai seorang anak yang derhaka. Sebab itu dalam firman Allah, Allah Subhanahu Wa Taala mengajar kita supaya kita mendoakan kepada ibu bapa. Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kita mendoakan kepada Allah. Allah Ta'ala ajar kepada kita sentiasa mendoakan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya ibu bapa kita sentiasa diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan dosa-dosanya yang telah mereka lakukan. Malah doa anak-anak kepada ibu bapa, walaupun ibu bapa telah meninggal dunia, tetapi doa daripada anak yang soleh, doa tersebut sampai ke kuburnya. Maksud saya sampai kepadanya walaupun telah meninggal dunia. Jadi sebab itulah saya mengajak kepada semua para pelajar, para penonton, marilah kita mendoakan agar ibu bapa kita memperolehi keberkatan kehidupannya di dunia dan di akhirat. Mudah-mudahan ditempatkan di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian, perkara yang kedua yang kita boleh lakukan kepada ibu bapa, iaitu berkelakuan baik kepada ibu bapa. Jadi sebagai seorang anak yang dihantar oleh ibu bapa untuk belajar di IKM Johor Bahru, dengan pengorbanan ibu bapa mengeluarkan duit, mengeluarkan belanja, memberi semangat, memberi motivasi kepada kita, mengerahkan tenaganya untuk menghantar kita ke IKM Johor Bahru untuk meneruskan pengajian. Kerana apa? Kerana ibu bapa kita tak mampu nak menanggung makan minum kita, belanja kita sehingga kita tua.
kerana mereka hidup bukan menongkat langit, tetapi pada bila-bila masa Allah Subhanahu Wa Taala akan ambil mereka untuk kembali ke sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hiduplah kita terpontang-kanting tanpa kedua ibu bapa. Sebab itulah ibu bapa kita merancang sesuatu perkara untuk kebaikan kita, untuk kejayaan kita, supaya kita dapat berdikari, untuk dapat berdikari, supaya kita dapat hidup jauh daripada ibu bapa kita tanpa pertolongan, support mental, support moral daripada kedua ibu bapa kita seperti mana kita kecil-kecil dahulu. Sebab itulah kita kena berkelakuan baik. Sebagai seorang pelajar datang ke IKM Johor Bahru, belajar bersungguh-sungguh seperti mana yang diadamkan oleh ibu bapanya. Belajar dengan baik. Bangun tidur awal. Laksanakan ibadah. Sebab ibadah itu yang kita buat adalah hasil daripada didikan ibu bapa kita. Setiap ibadah yang kita buat dapat juga pahala kepada kedua ibu bapa kita. Itulah ciri-ciri anak yang soleh. Kita beribadah, kita berkelakuan baik, berbaik kepada guru-guru pensyarah dan sebagainya, berbuat baik kepada rakan-rakan, membantu rakan-rakan, membantu pensyarah dan sebagainya, supaya kehidupan kita, kebaikan kita, Allah Ta'ala hitung dan ibu bapa kita mendapat pahala daripada kebaikan kita. Malah insya-Allah dengan pengorbanan kita, setiap kejayaan mesti dimulakan dengan pengorbanan. Dengan usaha baik kita, dengan belajar yang bersungguh-sungguh, buat assignment dengan baik, buat assignment dengan memuaskan hati kita, pensyarah kita, sekiranya ibu bapa kita faham, dia baca, dia pun tahu, dia pun berpuas hati dengan usaha anaknya untuk memperolehi kejayaan. Maka kejayaan yang kita perolehi setelah kita tamat di IKM Johor Bahru, ibu bapa kita dengan penuh tersenyum. Malah setiap senyuman yang dikeluarkan oleh ibu bapa hasil daripada pengorbanan kita belajar di IKM Johor Bahru, mendapat pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala tutup-tutupnya pintu neraka Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita adalah anak yang soleh, anak yang taat kepada perintah kedua ibu bapa, yang taat kepada perintah Allah, yang taat kepada apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah setiap dalam kehidupan kita sehingga kita berjaya, ibu bapa kita juga disebabkan kebaikan kita, pengorbanan kita, kejayaan kita. Dan ibu bapa kita, insya-Allah saya percaya kepada semua ibu bapa para pelajar, sentiasa mendoakan kebaikan dan kesejahteraan, kejayaan anak-anak mereka, supaya anak-anak mereka lebih baik daripada mereka. Sekiranya ibu bapa mereka cikgu, pensyarah, anak lebih baik daripada pensyarah. Sekiranya ibu bapa kita bisnes ataupun usahawan, anak lebih baik daripada usahawan. Sekiranya ibu bapa kita penjawat awam, maka anak itu lebih baik daripada penjawat awam yang memperoleh jawatan yang lebih baik. Sebab itulah saya nak membuat rumusan bahawasanya pengorbanan seorang anak itu adalah membawa kebahagiaan kepada kedua ibu bapanya. Pengorbanan seorang anak itu memberi senyuman kepada kedua ibu bapanya. Pengorbanan daripada seorang anak itu adalah membawa doa-doa yang baik daripada ibu bapanya untuknya. Jadi saya mengajak kepada semua para pelajar, para penonton, marilah kita berbuat baik kepada kedua ibu bapa. Sekiranya sebelum ini kita melakukan kesalahan kepada kedua ibu bapa, ringankanlah ego kita, buangkanlah ego kita, supaya kita dapat memohon maaf kepada kedua ibu bapa, supaya dalam hidup kita tidak akan menjadi sia-sia,
supaya dalam hidup kita memperolehi kejayaan yang baik yang didoakan oleh kedua ibu bapa kita, insya-Allah. Jadi saya ingat takat dulu, saya sudahi dengan wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.